pertama, semasa nak minum air zam-zam, ambil air pada tong yang berlabel not cool. Yang kedua pula, jangan terus makan aiskrim kalau baru sampai 1 ataupun 2 hari di tanah suci. Yang ketiga pula, gunakan payung ketika panas terik semasa ziarah luar Mekah ataupun Madinah. Yang keempat pula, minum air putih yang cukup untuk menjaga hidrasi badan kita, dan sediakan botol spray untuk muka lah. Kelima, pakai mask masa aktiviti ziarah kecuali beribadah, terutamanya ketika haji hajah tengah batuk-batuk ataupun bersin. Terakhir, ambil vitamin C. Vitamin C ni dapat meningkatkan sistem imunisasi dalam badan kita. Ada tips lain? Cuba ajar komen kat bawah.